صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد. Alhamdulillah, pada hari ini kita sambung tafsir suratul Baqarah ayat yang ke-30 sehingga ayat 37 menggunakan tafsir kitab Al-Jalalain. Baik, kita baca ayat yang ke-30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Dan ingatlah wahai Muhammad, yakni ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, aku hendak menjadikan khalifah di muka bumi. Bermaksud khalifah itu adalah menggantikanku, yakni kata ganti untuk Allah untuk melaksanakan hukum-hukumku di muka bumi, iaitu Nabi Adam. Mereka berkata, apakah engkau hendak menjadikan orang yang merusak? Malaikat kata kepada Allah Ta'ala, apakah engkau hendak menjadikan orang yang merusak? Bermaksud dengan melakukan berbagai perbuatan maksiat, dan menumpahkan darah di sana, yakni dengan berbunuh seperti yang dilakukan bangsa jin yang pernah tinggal di sana. Ketika mereka telah berbuat kerosakan, Allah mengutus malaikat-malaikat lalu mengusir mereka ke pulau-pulau dan gunung ganang. Sebelum Nabi Adam AS dicipta oleh Allah SWT, malaikat dia pernah menyaksikan kejadian pembunuhan, peperangan bangsa-bangsa jin. Jadi malaikat pun khawatirlah bila Allah nak menciptakan Nabi Adam, bangsa manusia, takut terjadi juga permasalahan, permusuhan seperti bangsa-bangsa jin sebelum ini. Setelah itu, setelah berlakunya peperangan di antara bangsa-bangsa jin itu, Allah mengutuskan para malaikat untuk menghalau jin-jin ini ke pulau-pulau, ke gunung-gunung. Selanjutnya, sedangkan kami bertasbih memujimu, yakni kami senantiasa membaca subhanallah wa bihamdih. Malaikat-malaikat itu senantiasa ataupun secara istiqamah malaikat itu sentiasa bertasbih memuji Allah dengan tasbih subhanallah wa bihamdih dan menyucikan namamu. Yakni bermaksud maha suci mu dari apa sahaja yang tidak patut bagi Allah. Huruf lam dalam lafaz laka adalah tambahan. Rangkaian kalimat ini adalah rangkaian hal, yakni penunjuk keadaan. Maksudnya kami, yakni malaikat, lebih berhak untuk menjadi khalifah di muka bumi. Pada ayat yang berikutnya Allah Ta'ala berfirman, yang bermaksud dia berfirman, sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Maslahat menjadikan Nabi Adam sebagai khalifah, dan di antara keturunannya nanti ada yang taat dan ada pula yang durhaka, sehingga keadilan di antara mereka tampak dengan jelas. Mereka, yakni para malaikat, berkata, Rabb, Tuhanku, kita tidak akan kita tidak akan menciptakan makhluk yang paling mulia baginya dan yang lebih tahu dari kita, lebih dulu taat padanya.
dan kerana kami melihat sesuatu yang tidak dilihat makhluk lain. Akhirnya Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam dari permukaan tanah. Nabi diciptakan Nabi Adam daripada tanah. Allah memungut ataupun mengambil satu genggaman dari berbagai jenis dan warna tanah. Kemudian dicampurkan dengan berbagai jenis air, lalu meratakannya, meniupkan ruh di dalamnya sehingga menjadi makhluk hidup yang memiliki perasaan setelah sebelumnya hanya benda mati. Nabi Adam dan kita seperti mana yang sedia maklum, kita ini dijadikan daripada tanah. Malaikat diciptakan daripada nur cahaya. Manakala jin, syaitan, bangsa jin diciptakan daripada api. Baik, pada ayat seterusnya, ayat yang ke-31, وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Pada ayat yang ke-31 Allah Ta'ala menyatakan, dan dia ajarkan kepada Nabi Adam nama-nama, yakni nama-nama benda, semuanya yang bermaksud Allah memasukkan ilmu tentang hal itu ke dalam hati Nabi Adam. Kemudian dia perlihatkan, yakni bermaksud memperlihatkan benda-benda itu kepada mereka, benda-benda itu, dan di dalamnya disebut sebagai dhamir. Untuk lebih mengedepankan makhluk-makhluk yang berakal kepada para malaikat. Kepada para malaikat untuk membantah mereka, seraya berfirman, sebutkanlah kepada aku, beritahukanlah kepada aku nama semua benda ini jika kamu yang benar. Allah Ta'ala menyuruh para malaikat sebutkan nama satu persatu benda-benda ini, tetapi para malaikat tidak mengetahui. Nabi Adam, Allah Ta'ala telah ajarkan satu ilmu kepada Nabi Adam, dan Nabi Adam mengetahui lebih daripada para malaikat. Allah Ta'ala, beritahukanlah kepada aku nama semua benda ini jika kamu yang benar, bahawa aku, yakni Allah, tidak menciptakan makhluk yang lebih tahu dari kalian, atau kalian lebih berhak menjadi khalifah. Jawab syarah ditujukan oleh rangkaian kata sebelumnya. Jawab syok ditujukan oleh rangkaian kata sebelumnya. Baik, pada ayat yang ke-32 Allah Ta'ala berfirman, قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mereka berjawab, Maha suci engkau, yakni Maha suci mu, bukan maksud kami membantahmu. Para malaikat terus bertasbih memuji Allah, yakni Maha suci engkau, yakni malaikat mengatakan, Maha sucimu ya Allah, bukan maksud kami nak membantahmu. Tidak ada yang kami ketahui selain apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Sungguh engkaulah, yakni untuk menegaskan dhamir kaf, yang Maha mengetahui, Maha bijaksana, tidak ada sesuatu pun yang menyimpang dari ilmu dan hikmahnya. Pada ayat 33 Allah Ta'ala berfirman, قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Baik, pada ayat 33 Allah Ta'ala menyatakan, dia, yakni Allah Ta'ala berfirman, wahai Adam, beritahukanlah kepada mereka, yakni beritahu kepada para malaikat nama-nama itu, yakni nama-nama benda. Nabi Adam kemudian menyebutkan nama segala benda dan menyebut hikmah penciptaan benda-benda tersebut. Setelah dia, yakni Adam, menyebutkan nama-namanya, dia berfirman,
Kepada malaikat seraya menegur mereka, bukankah telah aku katakan padamu bahawa aku mengetahui rahsia langit dan bumi, iaitu segala yang tidak nampak di langit dan di bumi. Dan aku mengetahui apa yang kamu nyatakan, yakni mengetahui kata-kata yang kalian ucapkan. Apakah engkau hendak menjadikan orang yang merosak dan menumpahkan darah di sana, sedangkan kami bertasbih memujimu dan menyucikan namamu, dan apa yang kamu sembunyikan? Kata-kata yang kalian sembunyikan adalah bahawa Allah tidak akan menciptakan makhluk yang lebih mulia bagi Allah dan lebih tahu berilmu dari kami. Okey, itu tafsir ayat dia. Pada ayat 34 Allah Taala berfirman, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudkanlah kamu kepada Adam. Okey, yakni sujud penghormatan dengan membungkuk. Okey. Maka mereka pun sujud kecuali iblis, yang bermaksud iblis adalah bapaknya jin yang ada di tengah-tengah para malaikat. Okey, sebelum nama iblis tu dia nama Azazil. Dia merupakan makhluk yang taat pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi pada penciptaan Nabi Adam, Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh semua makhluk sujud hormat kepada Nabi Adam. Iblis Azazil menolaknya. Okey, dia tidak mahu sujud kepada Nabi Adam. Okey, iblis adalah bapa jin yang ada di tengah-tengah para malaikat, dan dia merupakan guru para malaikat ketika itu. Okey, iblis ni menolak untuk bersujud dan menyombongkan diri kerana merasa tinggi hati kepadanya, seraya berkata, aku lebih baik darinya, dan ia termasuk golongan yang kafir. Kafir dalam arti kata dalam ilmu Allah. Baik, iblis ni dalam kalangan yang ingkar. Pada ayat yang ke-35, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi asy-syajarata fatakuna minadh dhalimin. Dan kami berfirman, wahai Adam, tinggalkanlah engkau. Yakni lafaz anta disebut untuk menegaskan dhamir mustatir. Dalam lafaz uskun, agar lafaz wa zawjuka diatafkan kepadanya, bermaksud ayat yang berikutnya, dan isterimu, iaitu Hawa. Ia diciptakan dari tulang rusuk Nabi Adam yang sebelah kiri di dalam syurga, dan makanlah, yakni makanan, dengan nikmat tanpa ada batasan nikmat makanan. Okey, sesuka hati Nabi Adam ataupun Siti Hawa. Tetapi janganlah kamu dekati pohon ini. Okey, Allah Taala berfirman kepada Nabi Adam dan Siti Hawa, makanlah tanpa limit, makanlah tanpa had. Macam kat dunia ni makan, kalau makan habislah. Kalau kita ambil buah kat pokok, kalau buah tu habis musim, habislah. Kalau kita makan durian, musim durian, habislah. Kalau kat syurga, durian ada juga, tetapi makanan tu tak ada limit. Kita makan ku sedap, semakin sedap. Ada di syurga tu kenikmatannya amat luar biasa. Apa yang kita bayangkan, apa yang kita terlintaskan tak sama. Yang ni di syurga tu bukan yang terlintas di hati, di fikiran, bukan yang dibayangkan di fikiran, bukan yang terlintas di hati, dan apa yang terlintas di fikiran bukan macam tu. Dia lagi hebat lagi. Okey. Tapi Allah Ta'ala berkata pada Nabi Adam dan Nabi dan Siti Hawa, makanlah nikmat dalam syurga ni, apa yang kamu nak nikmatilah. Kecuali janganlah kamu dekati pohon khuldi ni, buah larangan tu. Okey. Okey, tetapi janganlah kamu dekati pohon ini dengan memakannya, yakni pohon gandum, anggur ataupun semacamnya. Okey, yang kata pohon khuldi tu, buah khuldi tu, ada sebagian ulama mengatakan pohon khuldi. Kalau makan pohon khuldi itu, nanti kamu termasuk golongan orang-orang yang menzalimi, yakni orang-orang yang durhaka. Allah Taala melarang Nabi Adam dan Siti Hawa untuk mendekati pohon khuldi. Okey, ada sebilangan yang mengatakan
pohon larangan itu termasuk pohon gandum, anggur ataupun semacamnya. Itu sebilangan pendapat yang lain lah. Okey, kalau sebilangan pendapat yang selalu kita tahu, yang selalu kita dengar adalah pohon khuldi. Okey. Sehingga bermaksud janganlah kamu dekati pohon itu. Nanti Nabi Adam dan Siti Hawa termasuk orang-orang yang zalim. Zalim itu termasuk orang-orang yang durhaka pada perintah Allah Taala. Baik, pada ayat yang ke-36, فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Lalu syaitan, iblis tadilah yang kena usir, yang kena laknat, kena murka oleh Allah Taala itu. Lalu syaitan memperdayakan keduanya. Yang ini iblis yang membuat keduanya terusir. Okey. Pada qiraat yang lain menyebut nahahuma. Nahahuma, mengeluarkan keduanya dari syurga dengan berkata kepada keduanya, mahukah aku tunjukkan kalian berdua pada pohon keabadian. Iblis yang memberdayakan mereka berdua itu. Kalaulah Nabi Adam dan Siti Hawa nak kekal lama dalam syurga ni, makanlah pohon khuldi itu. Khuldi itu bermaksud pohon keabadian, buah keabadian. Siapa kalau makan, boleh kekal selama-lamanya, tak keluar dah dalam syurga ni. Dia memperdayakan Nabi Adam dan Siti Hawa. Iblis bersumpah kepada keduanya dengan nama Allah bahawa ia termasuk orang-orang yang menasihati, sehingganya akhir Nabi Adam dan Siti Hawa memakan pohon larangan itu. Sehingga keduanya dikeluarkan dari segala kenikmatan ketika keduanya di dalam syurga. Dan Allah Ta'ala berfirman, dan kami berfirman, turunlah kamu ke bumi, iaitu kamu berdua beserta keturunan kalian berdua. Sebahagian kamu, yakni sebahagian dari keturunan kalian, menjadi musuh bagi yang lain, yakni dengan berbuat zalim satu sama lain. Dan bagi kamu ada tempat tinggal, tempat menetap, dan kesenangan di bumi yang kita menetap sekarang inilah di bumi ini yang kalian nikmati, seperti tumbuh-tumbuhan bumi sampai waktu yang ditentukan, yakni waktu berakhirnya ajal kalian. Okey, bila kita hidup di muka bumi ini, ia ada tempoh masa lah. Okey, macam Nabi Adam usia dia 1000 tahun. Macam Nabi Nuh usia dia 950 tahun. Macam tumbuh-tumbuhan, haiwan-haiwan, semua dia ada tempoh masa dia. Tempoh expire dia. Ajal lah, ajal. Bila kita di dalam dunia ni, kita disuruh untuk melakukan segala perintah Allah, untuk beribadat kepada Allah. Bila kita berjaya di dunia ni, insya-Allah kita akan masuk ke dalam syurga balik. Syurga Allah SWT, syurga ada bermacam, ada 8 tingkat semuanya. Mudah-mudahan kita termasuk dalam kalangan ahli syurga. Tak kisahlah syurga mana pun, tetapi Nabi Muhammad SAW so kita minta syurga yang paling tinggi, iaitu syurga Firdaus, insya-Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam kalangan ahli syurga yang tertinggi, syurga Firdaus, dan bersama-sama dengan Nabi Muhammad SAW dan para sahabat beserta keluarga, isteri, anak-anak, mak ayah kita yang terdekat, insya-Allah. Ayat yang ke-37 dan ayat yang terakhir, فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ innahu huwat tawwabur rahim. Kemudian Nabi Adam menerima beberapa kalimat dari Rabb-Nya, yakni Allah Ta'ala mengilhamkan kepadanya qiraah, lain menyebut Adam dengan i'rab nasab. Okey, sementara kalimat dengan i'rab rafa. Okey, fatalaqa Adam min rabbih kalimatun. Maksudnya kalimat-kalimat itu datang kepada Nabi Adam. Kalimat yang dimaksudkan adalah, ya Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Jika engkau tidak mengampuni kami dan memberi rahmat kepada kami, niscaya kami termasuk golongan orang yang rugi. Pada surah Al-A'raf ayat 23. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lalu dia pun menerima taubat Nabi Adam. Okey, sesungguhnya Allah Maha penerima taubat. Okey, daripada hamba-hambanya. Allah Taala bersifat Maha Penyayang terhadap
terhadap mereka. Wallahu ta'ala alam. Saya sudahi tafsir ayat surah Al-Baqarah 30 hingga 37 pada episod kali ini dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.